Dalam serbuan berkenaan, pasukan Kastam Bagan Pemangkasan telah memeriksa premis gudang tersebut dan hasil daripada pemeriksaan, pasukan Kastam menemui sejumlah 9,018 kotak ataupun bersamaan 79,007 liter minuman keras jenis wine pelbagai jenama disimpan di dalam gudang berkenaan. Tak ada. Ha? Oh, ni. Naik macam tu. Saya nak bagi apa yang ni.